السلام عليكم ورحمة الله <applause> الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba' <tuh> Pertama kita bersyukur kepada Allah Azza wa Jal kerana dengan izin dan inayah pertolongan daripada Allah kita dapat meneruskan program seperti yang telah disusun oleh pihak penganjur saya ucap terima kasih pada Al-Fadhil Tuan Imam yang mengurusikan meng program pada malam ini Tuan Imam Ustaz Haji Abdul Latif dan seluruh uh, jawatan kuasa karya uh, kawasan Padang uh, Bohor uh, Perlis sebelum saya nak pergi kepada pengisian kita pada malam ini uh, saya mungkin boleh uh, Menambah Atau mengingatkan balik Apa yang disebut oleh Tuan Imam tadi Program pada malam ini Tuan-Tuan Ialah program Yang dianjurkan oleh Yayasan Khaira Ummah Atau dalam bahasa Inggerisnya International Foundation khaira ummah singkatannya ikaf ikaf ni mudah kita nak ingat sebab apa siapa yang pergi Mekah dia pergi beli jubah antara yang brand yang popular tu ikaf lah ha, kan yang round neck tu yang tu ikaf yang tu jubah Sekali lagi tuan-tuan ingat syarikat jubah mai buat program tak lah yang ni yayasan Yayasan ini adalah sebuah yayasan di bawah kelolaan pengurusi dia di peringkat kebangsaan yayasan ini diketuai oleh al-fadil datuk doktor ustaz fathul bari pengurusi di peringkat kebangsaan di peringkat negeri Perlis dia ada pengurusi negeri di bawah eh? saudara Ustaz Najahan saya sebut pengurusi ini kerana apa? kerana yayasan ini saya difahamkan ditubuhkan untuk mengelola Program-program yang berbentuk keagamaan dan kebajikan. Jadi kalau tuan-tuan ada apa-apa uh, keperluan dan pertolongan, sama ada berbentuk keagamaan, program agama, sama ada memerlukan mungkin bantuan keuangan atau bantuan tenaga, pengajar dan sebagainya, atau yang berbentuk kebajikan, Tuan-tuan boleh bertemu dengan pihak pengurusan yayasan ni Jadi yayasan ni dia turun Dengan kerjasama majlis agama dan jabatan agama Ada banyak program Ikhraq umpamanya untuk melatih secara percuma Anak-anak muda sehingga ke peringkat anak-anak tua Mengenal Al-Quran Ha, jadi ada kelas pengajian percuma. Ha, jadi mungkin tuan-tuan boleh minta untuk masjid tuan-tuan ni satu kelas. Untuk kanak-kanak, untuk orang tua boleh. Apa-apa sahajalah program, tuan-tuan boleh pergi di situ. Cuma malam ini saya diberi peluang. Oleh pihak uh, Yayasan Khairul Ummah Iqaf ini. Untuk mengendalikan. Satu slot program yang bukan untuk minggu ini sahaja tapi mungkin setiap minggu saya tak tak jelas dia punya jadual dia dan dia akan bergerak daripada masjid ke masjid sekitar negeri Perlis jadi Alhamdulillah pada malam ini tuan-tuan rezeki lah masjid Darul Ibadah dipilih oleh pihak yayasan untuk kita mulakan program tanya jawab. Pasal tu dia bagi soalan kat saya ni. Jadi tuan-tuan sebelum tanya saya jawab yang ni dululah. Kan? Soalan terkumpul. Kan? Manalah tahu duk belajar-belajar jawab ni kena pergi jawab di parlimen. Faham tak? Tak parlimen pun dun. jadi kita mula jawab soalan di masjid tu. Okey. Saya nak bagi kepada tuan-tuan kita memang diperlis. Karena saya terlibat juga dengan majlis agama ni. Kita sangat kempen. Rakyat Perlis terutamanya umat Islam untuk bertanya untuk ada sifat soal jawab kita tak nak rakyat ini menjadi orang yang menerima atau dalam bahasa yang lain mempercayai apa sahaja maklumat yang mereka dapat tanpa mereka bertanya kesahihan sumber ataupun fakta yang disampaikan. Sebab itu slot yang kita buat ini slot tanya jawab kerana orang Islam umat Islam dia kena ada sifat nak tanya sebab itu program ini program yang kita sahut seruan al-Quran seruan as-sunnah yang mana dia suruh kita didik umat ini umat yang bertanya dalam soal dunia pun kita tanya Berapa ni? Mahal lah. Oh, kan? Kita nak beli barang. Ori ke lokal ni? Ni barang import ke barang Cina? Cina pun import lah juga kan? Tapi dia dia beza sikit. Kalau dalam soal dunia, kita tanya barang ori ke tak? Ni baju ni ori ke baju cetak rompak ni kan? Baju orang kata apa? Kopi ori ke apa ke? Kan? Kalau dalam soal dunia kita ambil berat, dalam soal dunia kita cross check, dalam soal dunia kita punya inquiry sangat kuat, tentulah lebih-lebih lagi dalam soal agama. Salahkah tuan-tuan tanya? Sebab ada orang ajak tak boleh tanya. Sebab itu tuan-tuan sebahagian golongan tarikat, bukan semua sebahagian, kalau mengaji tarikat, Sebahagian. Ha? Dia sebut dalam kitab. Man. Di antara adab seorang murid kepada guru. Ini ha, kalau tuan-tuan nak jadi murid. Tuan-tuan kena ada adab ni. Kalau tak ada, tak layak jadi murid. Tak boleh masuk tarikat. Apa dia adab dia? Hendaklah seorang murid itu... ...di hadapan gurunya seperti mayat di hadapan orang yang memandikan jenazah. Maksudnya tuan-tuan di hadapan guru kena jadi seperti mayat. Kalau orang pusing ke kanan, ke kanan. Pusing ke kiri, ke kiri. Apa yang orang buat, ikut. Jangan tanya, itu mayat. Kau mayat tuan-tuan tanya. awak eh, yang tonyoh kuat sangat deh kan kita sebab itu ini maklum di sisi sebahagian tarikat orang-orang yang masuk tarikat dia tak boleh nafikan benda ni kita boleh buktikan memang ada dalam kitab mereka adab adab murid dia panggil dia kena jadi macam mayat tak boleh tanya sebab itu kita dengar dahulu orang kata apa Barang siapa yang banyak bertanya Lemahlah iman dia Jadi lagi tuan-tuan sengap Tuan-tuan tak tanya Terima bulat-bulat Apa sahaja orang habak tuan-tuan percaya Kuatlah iman tuan-tuan Maka sebab itulah masyarakat kita tanya ni Dia nampak macam kurang adab Dia nampak macam tak Tak beradab Sedangkan kalau kita tengok di dalam dalil-dalil agama budaya bertanya ni memang disuruh. Sebab itu saya menasihatkan diri saya dan tuan-tuan jangan bunuh semangat anak-anak nak bertanya. Siapa yang ada anak-anak yang rajin tanya itu bagus, itu tanda otak dia berkembang. Itu tanda sel-sel otak dia berhubung. Itu tanda dia minum susu cukup. Kerana budak-budak dia memang tabiat dia tanya. Masalahnya apabila dibunuh daripada kecil. Jadi dia membesar menjadi orang tua yang apa orang cakap, dengar, ikut, jangan tanya. Budak-budak dia memang tanya. Pasal apa macam tu? Pasal apa macam ni? Kadang-kadang soalan dia pelik. Kan? Siapa yang ada anak dia tahu lah. Jawab, layan tuan-tuan. Jawab. Kalau kita tengok dalam Al-Quran, Allah Subhanahu Wa Taala sebut banyaklah dalil. Saya saja nak mula intro ni kerana saya nak perkenalkan program TJ ni. Tanya jawab ni. Pertama kenapa tuan-tuan? Kerana Quran suruh. Quran kata fasalu ahlaz-zikr in kuntum la ta'lamun ayat yang selalu kita baca Quran kata fas'alu maka hendaklah kamu bertanya Quran suruh tanya siapa kita nak larang orang tanya sebahagian orang dia tak bagi tanya sebab apa dia tak bagi tanya satu dia sendiri tak faham apa yang dia kata Ha, ah, ini kita nak tahu satu orang faham tak faham, reti tak reti, kita nak tahu lagu mana. Kena tanya. Ham faham ke tak? Faham. Ah, kalau faham, aku nak tanya. Pasal itu saya kadang-kadang, tuan-tuan, bila pergi kursus umrah, kursus haji, saya akan tanya siapa yang ada soalan. Siapa yang tanya, tanda dia faham. Siapa yang tak tanya, Dua ya. Tapi selalunya satu lah. Tapi dua lah. Apa dia? Dia memang faham betul eh? Atau dia tak faham langsung sampai dia tak tahu nak tanya apa. Sebab itu kadang-kadang bila kita tanya ada soalan? Tak ada. Ada soalan? Tak ada. Bila kita bawa pi umrah, tak dan turun kapal terbang dia tanya dah. Dia kata, "Sat lagi kita nak buat lagu mana?" Tak tahu. Sa'i dulu ke tawah dulu tak tahu Hei, Yang ke tak Dia kata kerusuh tak pernah miss Tak faham Habis-habis umrah dia tanya Bila kita nak pergi melontak Melontak apa Umrah mana ada melontak Oh saya keliru dengan haji Bukan keliru orang tak tahu Sebab itu kita orang yang mengajar ha, ni tuan-tuan dia beza guru siapa yang jadi guru whatever lah guru ke ustaz ke pensyarah ke apa ke saya rasa mereka bersetuju dengan kenyataan saya siapa-siapa yang jadi pengajar tak kira lah apa pun tak kira lah dia ajak masakan ke apa dia tu sebagai as a teacher ajak ah satu orang yang ber, berstatus pengajar dia sangat seronok dan dia sangat harap ada soalan. Tapi kalau ada, cikgu bilang, saya ada. Saya tak setuju. Saya tak suka orang tanya. Sama ada antarti atau amalah. Sebab bila dia respon, kita akan tahu apa yang dia tak tahu. Dan kita boleh tahu tahap mana dia tahu. Penting soalan. Sebab itu, tuan-tuan. Allah kata dalam Al-Quran. Firman Allah dalam Al-Quran. Allah sebut dalam Al-Quran. Allah kata apa? Walau takfu ma'lih selakah bhihilm. Allah bagi amaran keras. Allah kata jangan kamu ikut, jangan kamu buat satu benda yang kamu tak tahu. Artinya kalau kita tak tahu kita tak boleh buat. Quran kata walau takfu, jangan. Sebab itu hadirin mukminin kita kempen di Perlis ni suruh tanya. Sebab itu sahibus samahah Datuk Mufti setiap hari Selasa dia buat ziarah Jabatan Mufti juga berkonsepkan soal jawab. tuan-tuan boleh tanya fatwa, pandangan, pendapat. Dia suka orang tanya dalam hadis yang diriwayatkan oleh Abu Dawud hadis yang masyhur apa hadis tu tuan-tuan hadis Abu Dawud hadis di mana satu orang sahabat luka di kepala hadis ni kita akan belajar di bawah bab siapa-siapa yang mengaji fiqh tuan-tuan mesti mengaji Siapa-siapa yang belajar mata pelajaran fiqah, subjek fiqah, kita akan jumpa satu bab dia panggil bab al-isabah ataupun al-jabirah bab pada menyatakan tentang hukum bagaimana kita nak buat sapuan di atas ba balutan bila kita patah kita luka kita balut dia panggil isabah atau jabirah so kita nak balut kita nak wuduk, kita nak mandi, kita nak buat macam mana. Dalam bab itu, ulama akan bawa satu hadis yang menjadi hujah. Hadis itu sangat menarik. Dia berkait dengan apa yang kita punya program pada malam ini. Hadis apa tuan-tuan? Hadis satu orang laki-laki luka di kepala. Pada malam tersebut dia bermimpi sehingga dia berjunuk. Dia mimpi keluar air mani. Esok pagi ketika dia nak salat subuh Dia tanya Rombongan yang main dengan dia tu Boleh tak kalau dia tak mandi Yang ni dia tak basuh Kepala dia yang berdarah tu Apa kata rombongan tu Dia kata tak boleh Hang kena mandi Labut tak dapat tidak hang kena mandi. Apa yang berlaku tuan-tuan? Dia mandi faratasala. Dalam hadis tu kata bila dia tanya Mereka ni jawab kata dia kena mandi juga kena basuh juga kepala dia yang berdarah tu dia pun mandi famata dia pun mati mati tuan, -tuan. mati terus bila berita ni sampai kepada nabi nabi marah qatalu qatalahumullah mereka yang jawab soalan tu Yang tak reti pergi jawab tu Apa dia? Mereka telah bunuh lelaki tu Allah bunuh mereka Nada marah Kemudian di hujung hadis tu Nabi sebut satu perkataan Yang Nabi suruh kita semua pegang elok-elok Benda ni saya ingat kerap dah kita dengar Kerap dah kita ulang Nabi kata apa? Fa inna shifa'ul a'i Sual Ubat kepada kebodohan Jahil ni kita tanya Nabi suruh kita tanya Sebab itu bila tuan-tuan dengar satu benda pelik Tuan-tuan tanya Satu orang penceramah, main ceramah kau, main ajak Satu petua apa kau, nampak pelik Nampak menyusahkan Nampak macam tak masuk akal Bangkit tanya Ada tak keterangan Di atas kenyataan yang ustaz buat ni Takkan dia nak marah kot eh. Dia yang ceramah ni Dia wajib bertanggungjawab Bawa dalil untuk Untuk orang yang tanya Boleh Jadi marilah sama-sama tuan-tuan Kita budayakan Umat Islam di Perlis Jamaah, masjid Yang hadir kuliah Ceramah dan sebagainya dalam urusan dunia saya tak payah pesan lah kat tuan-tuan Memang tuan-tuan akan tanya Tuan-tuan ha, pandai dalam bak dunia ni Sampai orang tak boleh nak tipu kan? Ha, tapi dalam bak agama Kadang-kadang kita pelik Kerja apa cik? Engineer Kerja apa cik? Doktor Dalam dunia Dia sangat pandai Dalam dunia Kelayakan dia sangat kualifik qualify. Sangat hebatlah. Tapi bila mai tang agama dia tok buang kat cerdik-cerdik tu dia pergi dengar ikut dia. itu ha, kita pelik tu. Tapi alhamdulillah. Ha, alhamdulillah. Banyak juga yang apa? Saya tak mau sebut aliran lah tapi banyak juga yang sokong kita, yang faham, yang dengar kuliah kita daripada orang yang ada pelajaran orang yang pandai-pandai ni bila dia dengar dia boleh faham dia boleh terima kan ha hadirin mukminin baik itu apa yang saya nak kongsi tentang program tanya jawab kan tanya tanya jawab bahkan tuan-tuan di dalam hadis-hadis nabi banyak soalan yang akhirnya jadi ilmu pada kita dia dua cara satu sahabat tanya, Nabi jawab. Yang ni biasa. Sagi dia mai ya Rasulullah akhbirni ya Rasulullah ma faradallahu alayya dia mai dia tanya dekat Nabi ya Rasulullah bagi tahu aku ni apa dia ya Rasulullah apa yang Allah wajibkan kepada aku tanya tanya bila depa tanya Nabi jawab dia jadi sumber hukum dia jadi sumber agama sebab itu kadang-kadang tuan-tuan tahu tak? Sahabat sangat seronok kalau badui mai. Sahabat ni depa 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 duduk di bandar. Depa cukup syok kalau ada badui. Badui ni Arab nomad, Arab kampung. Badui kalau mai sat lagi depa akan boleh ilmu. Pasal badui ni depa mai depa memang tanya soalan. Kadang-kadang soalan badui ni, soalan bodoh, soalan yang kita dengar pun macam yang ni pun hang nak tanya ke? Ada badui tanya, dia kata Rasulullah, aku kerja bercucuk tanam. Aku nak tanya satu soalan, dalam syurga boleh dak bercucuk tanam? Ada tak kebun nak tanam? Badui kata, Arab Arab pekan ni kata apa? Apa punya soalan Nabi kata apa? Nabi kata ada, dalam syurga boleh cucuk tanam. Cuma dia tak samalah macam di dunia. Dunia kalau tanam lambat, nak naik tunah, nak naik benih apa, -apa banyak. Tapi dalam syurga, kita tanam dalam masa tu juga, terus berbuah. Nabi jawab, nampak? Jadi orang lain dengar, oh boleh dalam syurga. Mereka boleh, nampak? Manfaat dia. Dan tuan-tuan, kita juga jangan lupa, siapa yang ajar kita untuk tanya jawab ni? Siapa yang ajar budaya tanya jawab ni? Yang ajar budaya tanya jawab ni, tuan-tuan jangan lupa Jibril alaihi salam. Jibril yang ajar. Apa bukti Jibril ajar? Siapa yang tak pernah baca hadis Umar? Hadis Umar ingat hadis Umar. Bainama nahnu julusun inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam zat yaum id tala alaina rajulun shadidun bayadith thawat. <tik> ha? sawadu sya'ru alaihi yur, la yura alaihi atharun safar kan hadis yang panjang tu kami duduk tiba-tiba mai satu orang laki-laki baju putih rambut hitam tak nampak kesan musafir dia mai duduk dekat nabi fa asnada rukbatai ila rukbatai wa wada'a kaffaihi ala fakhidhai thumma qala akhbirni ya muhammad kan hadis tu ajak kita jibril mai lepas tu jibril buat apa jibril tanya Jibril tanya, Nabi jawab. Jibril tanya, Nabi jawab. Nampak? Siapa suruh Jibril main? Allah. Ini dalil-dalil yang menunjukkan budaya bertanya adalah budaya agama. Baik tuan-tuan. Hadirin mukminin. Jadi soalan-soalan yang dikemukakan kepada saya ni telah dikumpulkan terlebih awal lah. Jadi kita jawab setakat mana yang sempat insya-Allah dan saya akan cuba menjawab seringkas mungkin untuk kita menjimatkan masa tuan-tuan. Baik. Oleh kerana kita ni dekat dengan saya ingat tajuk ni dipilih kerana uh, tarikh kita ni tak lama dah dengan merdeka. Ah ha, kan, merdeka. Jadi saya ingat barangkali itu munasabah Kenapa penganjur Saya ikut tuan-tuan tak ada saya nak jawab Bangkit tanya terus Dia duduk hangat ni eh? Awak merdeka Saya pun jawab terus Pasal dekat nak merdeka ha, ah, Sengak bi ha, kan? ha. Okey Mujuk ada jawapan Kalau tidak kalut saya ha. Baik Soalan yang pertama kita dia kata di sini saya permudahkan soalan ni lah. Saya permudahkan soalan ni untuk tuan-tuan faham. Tuan-tuan, ini juga satu benda yang saya rasa saya nak nasihat pada bukan diri saya lah, siapa-siapa saja. Bila kita mengajar, kita ajar orang. Saya tak adalah ilmu teknik pengajaran ni, saya dipahamkan dia panggil pedagogi. Siapa yang mungkin ambil pendidikan ni Dia pedagogi itu dia pandai lah Tapi saya tak tahu lah Tapi saya dengar-dengar adalah dia panggil pedagogi Cuma saya nak bagi tahu Siapa sahaja yang mengajak Kita janganlah mengajak takak nak saya, saya tak suka cakap Tapi saya cakap bila juga Kalau saya tak cakap Orang lain tak cakap Tak apalah, saya cakap dulu saya nasihat diri saya dan siapa-siapa saja bila kita mai mengajar kita mai ceramah ke apa ke kita janganlah mai semata-mata nak bagi penuh borang claim. Saya tak mahu lah lagu tu. Dan saya bukanlah cari duit dengan ceramah ni. Ada lah kerja-kerja lain takkan nak habaq kat tuan, -tuan malam-malam pi buat kerja apa. Kan? Tapi tak maulah kita main mengajak semata-mata nak isi borang kelim, nak ambil sagu hati orang yang depan kita apa sepatah dia tak faham. Habis 45 minit Maghrib Isyak, apa satu dia tak boleh. Tapi tengok kejadual tu, Allah. Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat, Sabtu, Ahad. Kalau ada hari lepas Ahad pun dia buh kelas juga. Kalau tengok ke jadual tu, alim belaka dah yang nak Jumaat. Ah, ha. Tapi tu imam mangkit rakaat kelima pun duk tak ketahuan nak buat apa situ. Nak mangkit ke nak duduk? Duduk ke mangkit? Hang tengok aku, aku tengok hang. Dia mangkit dah. Dia tengok kawan dia duduk. Dia suruh kawan dia. Duk. Kawan dia kata. Tapi mau gaya mengaji siang malam. Sebab itu kadang-kadang barangkali kita kena ambil inisiatif kalau di universiti ke di mana ke barangkali dia ada soal selidik. LASEM dia akan buat soal selidik untuk nilai. Sebahagian orang dia tak setuju tau. Pasal apa? Dia macam tak beradab hang duk pinilai cikgu hang pula. Tapi di universiti ada. Dia akan bagi untuk kita nilai subjek tu. Subjek tu macam mana. Dan student boleh nilai lecturer. Dia boleh bagi markah. Dia boleh bagi. Sama ada lecturer. Tapi biasalah penilaian orang ni kadang-kadang lecturer tu bagus dengan dia baik. Dia bagi A lah. Tapi saya nak habang barangkali kita kena tanya. Ya. Saya merayak ni faham tak? Sengah abang kata kami duduk. Bila kami mangkit. Tak ada orang siap dia pula saya sebut ni kerana ni amanah. Amanah kan? Ha? Kita mari mengajak ni kita nak kena bagi sebab itu bila kita mengajak dua ya. Dua benda. Kita kena muhasabah ni. Sebab saya tahu tuan-tuan sebagian yang ada yang mengajak di tempat-tempat. Bila kita mengajar dia akan jadi dua benda. Satu kita memandaikan orang. Ini the best. Bila kita mengajar orang faham, orang mendapat manfaat dan orang boleh amal, itu the best. Artinya dia mengajar memandaikan orang. Saya selalu sebut benda ni. Yang kedua, bila kita mengajar orang tak pandai tapi kita orang nampak pandai. <laughs> ya bagi apa? Mengajar satu nak bagi orang pandai, yang kedua mengajar nak tunjuk pandai. Macam mana nak tunjuk pandai? Tuan-tuan faham tak? Tak faham. Hmm, benda ni memang payah. Benda ni tinggi. Kalau tinggi, hang perendah lah. Kalau payah, hang pemudah lah. Tu tanggungjawab hang sebagai guru. Kalau benda tinggi, hang tak boleh perendah. Tak payahlah mengajar. Betul ya, Tuan? Kau saya yang kata. Tentu pulang lah. Kami tak apa, lugu mana tak apa. Nak balik pun tengok muka bini, baik ada orang ajak dengar. Tapi... Saya sebut ni kerana saya lama lah di Perlis ni. Jadi saya kenal kebanyakan tuan-tuan. Saya cakap kepada pun tuan-tuan tahu. Dia ni memang kata cakap lepas lagu ni. Oh, tuan-tuan kenal tak apa. Tapi saya nak habang. Bila kita tanggungjawab. Sebab itu Allah sebut dalam Quran. Dia tidak mengutuskan seorang Rasul. Quran sebut. Quran kata dia tak hantar seorang Rasul melainkan daripada lidah kaum itu Quran kata di kalangan ahli tafsir dia kata apa pasal siapa Quran kata kami tak akan hantar nabi melainkan daripada lidah kaum itu supaya bila nabi tuan-tuan bayanglah kalau dia nak hantar dekat orang Arab dia nak hantar nabi pi orang Arab yang jadi nabi itu orang putih ah oh. seorang cakap itik seorang cakap ayam tak sampai Sebab itu bila hantar kepada orang Arab Dia mesti Arab Tentu pun saya rasa barangkali ada rasa kan ha? Mengaji dengan cikgu Jepun Dengan cikgu Melayu tentu lain Kan Kau sama Saya nak habak Jadi so kita kena pemudah Untuk orang paham Pasal itu Nabi kata apa Bashiru Bila kita sampaikan agama Kita kena bagi orang rasa mudah kita kena bagi orang rasa seronok Yasiru Nabi kata Walatu asiru Walatu nafiru Jangan bagi orang dengar Payah Ini sampai dukpi bincang Kutu mati kena cukuk rambut Kalau kita dengar pun Betul lah ulama' bincang kutu Tapi tak ada siapa lah dukpi pembah kutu kan eh, kutu tak tahulah biar pi ke dia kan eh, ha eh? hadirin mukminin tu saya nak sebut orang tanya saya kalau kutu mati macam mana ustaz kita nak sembahyang dia kata tak sah kalau dia mati depan mata kita tak sah kalau dia mati kita tak tahu bila sah boleh jawab gitu hmm tuan, -tuan biasa tengok kutu mati Bisa tengok kan kutu mati Dan ada adakah orang lain semayang duk main kutu Yang pergi bincang buat apa tajuk ni Dia kata ada dalam kitab Betul lah ada dalam kitab Benda-benda macam ni skip buang lah ha? Baik hadirin mukminin. So tajuk kita pada malam ini Ialah berkaitan dengan merdeka ha. So soalan yang pertama dia tanya yang kita duk kempen orang ni suruh sambut merdeka, sayang tanah air, sayang negara demi Malaysia. Demi mu tanah airku. Kita kempen kan, merdeka ni tujuan dia apa? Supaya kita sayang negara kita. Kita bangga dengan negara kita. Dan kita ada semangat nak pertahan negara kita. Soalan dia, ugama suruh kah? Sebab kadang-kadang bila kita sambut, tuan-tuan hari ni orang sambut pasal apa? Hari ni orang sambut merdeka pasal apa? Kerana dia merupakan acara tahunan Pasal itu orang tak rasa apa Pasal itu bila kerajaan suruh kibar bendera Kalau dia bagi peri, aku kibar ha? Tapi kalau nak suruh pergi beli, haruhi Sedangkan kalau kita tengok Bendera ni Kalau kita tengok bendera pada zaman Nabi Patah tangan kanan tak jatuh bendera itu melainkan disambut oleh tangan kiri. Bila putus tangan kiri ditetak, digigit dengan mulut. Namun membiarkan bendera negara jatuh ke tanah. Tidak sekali. Sahabat punya petahan. Dia panggil liwak. Liwak ni apa? Liwak ni panji. Ni Nabi ajak. Sehingga Nabi beritahu kalau kawan ni mati bendera hendaklah dipegang oleh kawan ni. Kalau kawan ni mati bendera hendaklah ditukar kepada kawan ni. Kalau kawan ni mati bendera ditukar kepada kawan ni. Nabi suruh jaga. Pacak bawa zaman Nabi ada bendera. Nama tuan. Hadirin mukminin, sayang negara. Cuma saya nak beritahu, kalau kita sayang negara kita dapat pahala. Ha. Agama suruh tak? Tuan, tuan hadirin mukminin. Ramai penceramah dia akan baca hadis yang kita selalu dengar Hubbul watan minal iman Selalu forum-forum merdeka ni hadis ni keluar lah Siapa yang mencintai negara separuh daripada iman Tanda iman itulah cinta negara Kita pun seronok boleh buat model Hadis ni boleh buat model ceramah Tapi dia tak tak sahih Tak sahih tak boleh Tuan-tuan tak boleh kata pula Tak apa lah ustaz Tak sahih Tapi makna dia betul tak boleh Sebab bila kita kata hadis Apa makna hadis? Hadis apa makna hadis? Kalau kita kata ini hadis Artinya Nabi kata Hadis tu maksud Nabi kata Jadi betul kan Nabi kata Cinta negara ni sebahagian daripada iman Nabi tak kata jadi kalau kita kata Nabi kata benda yang dia tak kata hukum dia apa? Falyatabawwa maq'adahu minan nar. Ada satu kerusi untuk dia dalam neraka. Berat tak? Berat. Terus itu kita tak berani kata benda Nabi tak kata. Tak apa, Nabi pun tak marah takkan Nabi nak marah kata lagu ni. Eh hey, dia bukan masalah. Nabi marah ke tak masalah benda Nabi tak kata. Beseut Nabi kata bohong di atas nama orang lain tak sama dengan bohong atas nama aku laiza ka kadibin tak sama. Ha, itu penting tuan-tuan. Sebab tu kalau kita dengar hadis make sure Nabi kata. Kalau dia tak tahu kalau dia tak tahu kata Nabi kata dia kata macam ni ah. Tok Wan saya kata. Ha tak apa. Tok Wan saya kata mencintai negeri separuh pada iman. Ha tak apa. Kita pun tak ada masalah apa siapa? Tok Wan dia. Tapi bila dia sandar kepada Nabi Yang tu disiplin Jadi yang tu tak boleh pakai Jadi bila kita nak pakai yang mana? Kita belik mai belik pi Tengok mai tengok pi Ada hadis Yang Nabi isyaratkan Supaya kita sayang negara Negara Apatah lagi Malaysia ni Negara Islam Sekejap lagi saya akan jawab ada soalan Malaysia ni negara Islam ke tak? Yang pertama tuan-tuan saya ingat kita tak payah susah hatilah negara Islam ke tak pasal apa? Pasal apa tuan-tuan orang duk kalut ni isl negara Islam ke tak? Negara tak masuk syurga. Negara tak masuk neraka. Yang masuk syurga tu kita. Jadi kita tak payah bersabuk. Kadang-kadang dia kalut negara Islam. Dia bersabuk ni negara ni Islam ke tak? Tapi bila kita perhati keluarga dia, Allah Kalau... So, sebab itu ada satu kata-kata yang menarik yang disandarkan kepada seorang tokoh. Oh, yang ni saya harap tuan-tuan semua yang ada keluarga ni ambil kata-kata ni. Kata-kata Hasan Al-Hudaybi. Seingat saya kata-kata dia lah seorang tokoh dalam dunia gerakan Islam Hasan Hudaybi ni dia tokoh besar. Dia kata apa? Tegakkan negara Islam dalam rumah kamu. Tegakkan negara Islam dalam keluarga kamu. Maka dalam negara kamu akan jadi Islam. Kalau kita semua pakat-pakat jaga keluarga kita, semua bentuk keluarga jadi keluarga Islam, amal Islam, orang bagus, seluruh negara ini akan jadi bagus. Ya? Dia duduk kalau negara Islam, negara Islam. Cucu hang mana? Tak tahu depa kata ada konsert mana atau Bukit Jalil dia pi. Hmm. Hampir Islam kan waktu dulu. Kadang-kadang tepuk meja terbalik tiap te eh, Tajuk negara Islam. Daripada Maghrib sampai orang balik Aisyah dia duduk kedai tu lagi. Saya sebut benda ni. So, kita buka minda. Negara Islam itu bermula daripada diri kita. Lepas tu pergi kepada keluarga kita. Saya saya akan jawab sekali lagi. Ciri-ciri negara Islam. Malaysia ni Islam ke tak? Ada soalan insya-Allah sempat. Jadi tuan-tuan kita ambil satu peristiwa yang berlaku kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menunjukkan Nabi mengajar kita untuk sayang negara kita. Kalau kita negeri pun kita nak sayang negeri boleh lah tapi jangan melampau lah. Kan? Ha. Negara negeri kita kena sayang tak? Kena sayang. Kita tengok. Dalam peristiwa Nabi berhijrah keluar daripada kota Mekah. Mekah tanah tumpah darah Nabi. Pasal apa kita kata tumpah darah? Pasal beranak kan? Beranak dia keluar darah kan? Ha, saya faham macam tu lah. Jadi kita, bila kita kata tempat kita lahir itu tanah tumpah darah kita. Tanah air kita. Jadi Nabi orang Mekah. Mak dia orang Mekah. Ayah dia orang Mekah. Dia beranak di Mekah. Keluarga dia di Mekah. Adik-beradik -adik dia di Mekah. Dia membesar di Mekah. Dia berkahwin di Mekah. Dia orang Mekah. Tapi dia meninggal di Madinah. Haa, nampak? Jadi barangkali ada di kalangan kita yang lahir di tempat lain, mati di tempat lain. Ada tak kelebihan? Ada. Nabi kata siapa yang mati jauh daripada tempat dia lahir, negeri dia. Tempat dia hidup, dia meninggal jauh. Ada pahala di setiap langkah itu. Dan kita mana tahu nak mati tahun apa dia? Ha? Tak azan lusa, sekali lagi saya sambung. Kita jawab soalan-soalan yang dikemukakan dalam masa yang ringkas insya-Allah. Kita azan. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi soalan ni jawapan dia ialah Mencintai negara ini selaras dengan petunjuk Nabi Memang Nabi pun sayang lah. Antara dalilnya apa? Hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam At-Tirmidhi Al Bila Nabi sampai di Juhfah Sempadan Mekah nak keluar di utara Juhfah Satu kawasan nama Juhfah Nabi beralih Nabi sampai di Juhfah tu Nak keluar Pergi ke Madinah Nabi beralih Juhfah tu dah border dah Di utara Mekah Dah nak keluar ha? Nabi beralih menghadap Mekah Macam kita lah Kan Nak pergi jauh-jauh Lintah sanglang Beralih tengok Pintu sempadan ah, Sayu hati Pergi mana Alustak saya pergi balik, ya. pergi amal tak? payah duk buat sayur pelik ya. Ingat nabi pergi Afrika ke mana Tapi dia ada perasaan tau Dia kita Ada perasaan lah bila kita langkah masuk negeri dengan langkah keluar kan Okey Nabi beralih tengok Mekah Nabi sebut satu perkataan Yang diriwayatkan oleh Al-Imamu Tirmidhi Nabi kata apa Ma'at'iyabuki min baladin wa ma ahabbuki ilayya walawla anna qawmaki akhrujuni minki ma sakantu ghairaki aku tidak pernah ma atyab aku tidak pernah bertemu dengan negara yang lebih baik daripada bumi Mekah tempat Nabi beranak Nabi kata aku tidak pernah jumpa satu negeri atyab yang lebih baik daripada Mekah. Nabi Madinah eh. Madinah pun bukan lekeh. Bandar Nabi, Nabi doa untuk berkat Madinah tapi sentimen, sentimen. Saya nak cerita apa sentimen sayang tu. Kemudian Nabi kata apa lagi? Wa ma ahabbuki. Tidak ada negeri yang lebih aku cinta daripada engkau. Sayang. Nabi sayang Nabi kata wa ma ahabbuki ilai lebih daripada Mekah. Kemudian Nabi sebut, ah yang ni yang berat ni. Nabi kata apa? Laula anna qaumaki akhrujuni kalaulah tidak kerana kaum engkau yakni orang Quraisy akhrajuni mengusir aku keluar masakan tu ghairat aku tidak akan keluar daripada bumi ini. Jadi ulama kata kata-kata nabi itu mengajar kita untuk cinta pada tempat kita lahir, negara tanah tumpah kita. Orang Melayu punya hadis apa? Hujan emas di negeri orang, hujan batu di negeri sendiri lebih baik kita duduk dalam hujan batu ni. Ha, kan? Siapa-siapa yang luar negara pun dia mesti akan baliklah. Ya. Ha itu yang kita cinta. Jadi kempen kerajaan suruh sambut merdeka, sayang negara, cinta negara ni ada petunjuk dia daripada Nabi. Tak salah. Ha? Tak salah. Baik. Soalan yang kedua. Saya ambil beberapa soalan yang sempat. Soalan yang kedua. Bila kita sebut negara, kita sebut kerajaan. Tuan-tuan akan dengar satu istilah yang sangat penting. Ulul Amri. Ulul Amri Ulul Amri ini siapa? Di kalangan ulama Dalil Ulul Amri ini banyak dalam Quran Ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulul amri minkum Alal mar'i as-sam'u wa ta'ah Wajib ke atas orang Islam Dengar dan taat kepada pemerintah Ulil Amri Soalan dia yang dia tanya ni Siapa dia Ulil Amri Ustaz? Sekali lagi tuan-tuan join geng tu dia kata saya ulil amri. Tuan-tuan masuk kumpulan tu NGO tu saya ulil amri. Bayar ah dengan saya. Akalut. Ada geng mana tak tahu dia bawa pi bayar ah di pulau besar Melaka tu. Dia jadi ulil amri dia Semua kena bayar ah. Bila bayar ah, kena bagi duit, kena bagi anak bini apa semua. Ah sonok jadi ulil amri macam tu. Jadi tuan-tuan kena jaga-jaga. Siapa dia ulil amri ni? Banyak pendapat-pendapat di kalangan ulama Secara ringkasnya Ulul Amri Ialah pemerintah Yang dilantik Dan diberikan mandat Secara sah Bila dia naik jadi pemerintah Tak kira lah melalui demokrasi ke melalui sistem perwarisan ke tak kira lah daripada uh, ayah pergi ke anak ke daripada apa uh, pemilihan demokrasi ke apa ke sistem apa ke yang penting dia dipilih naik sebagai pemerintah dia adalah ulil amri yang kita wajib dengar dan taat di Malaysia kita sistem demokrasi Undi pilihan raya Bila mengundi naik kerajaan ha, Lepas tu Kita buat itu tuan tengok tak kira kan Lepas mengundi ada pertukaran kerajaan Lepas tu Dia tak kira lah Yang pentingnya Dia sah sebagai pemerintah Jadi kita Alhamdulillah lah Satu kali pilihan raya Kita dah dapat tiga Perdana Menteri Yang mana satu oleh Lamri Tiga-tiga oleh Lamri Mula-mula ulil amri yang pertama, pilihan raya. Kemudian naik pula ulil amri yang kedua, diperkenankan oleh yang di-Pertuan Agong. Dia pun ulil amri. Dia dipilih sah, ikut undang-undang. Yang lain tu cerita politik apa semua tu, tuan-tuan pandai lebih. Saya tak tahu. Naik pula yang ketiga, tukar yang nama yang kedua tu letak jawatan. Dipilih pula yang ketiga tu oleh ahli parlimen sistem yang diaktirah. Naik tak kira siapa pun, ulil amri. Masalah kita, kalau naik geng dia Ulil Amri Kalau naik geng orang lain Yang ni bukan Ulil Amri Ui Mana Ulil tu Tak kira siapa Ulil Amri Jadi Ulil Amri Pemerintah yang naik Sebagai Penguasa yang sah Di Malaysia Yang di Pertuan Agong Perdana Menteri Di negeri Raja Menteri besar Yang ni semua Ulil Amri jadi kita dengar cakap dia buat kita boleh pahala dan kita tak boleh memberontak kepada mereka itu jelas. Kritik boleh tak kritik. Kritik boleh ha. Kan, tegur, bagi pendapat itu boleh ha. Angkat senjata tak boleh. Memberontak tu tak boleh. Ha dalam Islam tak boleh. Kan? Ha, itu ulil amri. Jadi siapa dia ulil amri tak? Pasal tu bila kita nak raya tengok kita nak raya. Hari tu tadi kita raya ikut siapa? Kita okey ulil amri. Walaupun walaupun tuan-tuan semua nak raya hari Selasa, saya tahu tuan-tuan semua nak raya hari Selasa. Pasal apa? Pasal semua beli daging hari Selasa. Tiba-tiba ulil amri kata raya Isnin. Ulil amri ijtihad Isnin, kita semua taat. Ha, itu tanda tuan-tuan taat ulil amri. Semayang ikut ulil amri. Kan? Okay. Nampak itu ulil amri. Baik. Kemudian tuan-tuan hadirin mukminin. Ha. Soalan yang berikutnya, dia kata apa? Bolehkah kita melantik pemimpin daripada kalangan orang bukan Islam? Ha ni soalan yang ketiga. Saya ambil tiga empat soalan. Soalan ni dan satu lagi soalan insya-Allah kita boleh tangguh. Dia tak boleh tak kita melantik orang bukan Islam sebagai pemimpin? Tuan-tuan tengok. Secara ringkasnya, boleh atau tidak kita melantik pemimpin di kalangan orang bukan Islam? Jawapannya boleh. Ini saya ringkaskanlah, saya tak baca panjang. Jawapannya boleh. Tetapi dengan rincian, apa dia rincian dia? Yang pertama Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surah Al-Mumtahanah ayat 8 dan 9. Allah kata la yanhaakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid-din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim innallaha yuhibbul muqsitin Allah tidak melarang kamu orang Islam ha daripada berbuat baik dan berlaku adil kepada orang yang tidak memerangi kamu daripada kalangan orang kafir. Maksudnya kita boleh buat baik boleh pilih pemimpin Boleh bagi jawatan kepada orang bukan Islam Dengan syarat dia tidak memusuhi Dan benci kepada agama kita Itu ha, tu syarat dia Boleh? Ha, dia ada syarat dia Jadi Allah subhanahu wa ta'ala sebut dalam ayat ni Kemudian di kalangan para ulama' juga Sepakat mengatakan bahawa ayat ini membenarkan kita untuk berbuat baik. Dia berkata tak tak salah. Pasal itu kita dengan orang bukan Islam kita disuruh buat baik. Jelas, yang tu jelas. Sebab itu ada orang kata dia tanya ustaz tu, boleh tak pi curi kedai bukan Islam? Pasal dia kafir. Tuan-tuan, curi kedai siapa pun haram. Walaupun bukan Islam. Nabi kata siapa yang ambil hak orang bukan Islam, dan dia zalim pada orang bukan Islam Aku akan tuntut bagi pihak orang bukan Islam tadi Nabi kata Nampak? Hadirin mukminin. Menurut Ibnu Hajar Al-Haytami Dia kata Boleh mengangkat orang bukan Islam Untuk memegang suatu jawatan Jika jawatan itu mempunyai kepentingan Dan jawatan itu tidak boleh dipikul oleh mana-mana orang Islam Ataupun ada orang Islam Tetapi bersikap khianat Dan tidak amanah Haa nampak Demikian juga sebahagian ulama kata Membolehkan kerjasama dengan orang bukan Islam Dengan syarat mereka tidak berniat khianat pada orang Islam ha, Ulama sama ya Dengan syarat dia tak benci kita Dia tak musuh kita Dia tak tikam belakang kita Dia tak khianat pada kita Boleh Tuan-tuan kalau tuan-tuan kata tak boleh lantik pemimpin beratlah demam lah ada tak pengarah yang bukan Islam pengarah tu ketua ke apa pasal tu kita bila kita nak jawab tu kita kena hadusi betul-betul ada tak ketua pengarah bukan Islam ada tak ketua jabatan bukan Islam ada tak pengetua bukan Islam guru besar bukan Islam ketua tak tu ketua ayang ni kita boleh lantiklah ha ya. kan hadirin mukminin jadi dalam hal itu boleh Uh, seperti mana saya tutup jawapan ini dengan kata-kata Dr Yusuf Al-Qaradawi dia kata apa golongan bukan Islam boleh dilantik untuk memegang jawatan di dalam negara tetapi mereka tidak boleh memegang jawatan ketua negara panglima tentera atau hakim di antara orang Islam atau dalam urusan zakat selain daripada itu jika mereka orang yang ada kelayakan, amanah dan tidak memusuhi orang Islam, mereka boleh dilantik. Ha. Ah, apatah lagi dalam kawasan yang mereka majoriti. Maksudnya setakat jadi pemimpin-pemimpin ah, kecil, menteri yang mereka pun tak boleh buat keputusan. Kena balik rojok kepada orang Islam, maka bolehlah ha. Ah, dalam hal itu. Kita tak ekstrim dalam bab ini. Kan? Ha. Ah, tapi kalau kita nak azan pun dia kalut, Ha kan. Kita nak bang pun dia tak bagi. Ha kita nak pakai tudung pun dia uh, dia tak bagi. Kita nak larang jual arak. Mufti Perlis. Dan tuan-tuan kena sokong dalam tajuk ni. Kita minta supaya orang Islam tidak disuruh terlibat dalam bab arak. Sekarang kalau tuan-tuan pergi budak-budak Islam yang kerja di kedai-kedai serba neka yang 24 jam tu, Mereka kena serve arak. Kita lah ni duk minta supaya orang Islam tak terlibat dengan industri arak. Kalau depa kalut bab tu, ah oh, tuan-tuan fahamlah. Kan? Eh? Kemudian tuan-tuan yang berikutnya yang saya nak kongsi mungkin satu sebelum akhir, apa dia? Adakah negara yang sedang kita bernaung ini atau negara yang sedang kita duduk ini adalah negara Islam? Negara yang merdeka ni, negara yang kita junjung sekarang ini yang kita berpijak di bumi Adakah ini negara Islam? Saya tak mau jawab Tapi saya tengok apa yang disebut oleh ulama Tentu tengok Negara Islam mempunyai ciri-ciri seperti berikut Nombor satu Di mana Kawasan tersebut Didiami oleh orang-orang Islam Sebagai majoriti Maksudnya dominan tempat tu orang Islam. Itu syarat yang antara ciri-ciri kita nak kata negara tu Islam, majoriti dominan rakyat dia apa dia? Rakyat dia Muslim. Siapa dia yang dominan di negara tu? dia dianggap negara Islam. Kemudian tuan-tuan hadirin mukminin, syariat Islam, hukum hakam Islam bebas dilakukan. ...dan diamalkan. Ciri-ciri yang berikutnya apa dia? Ibadat kita boleh buat. Syariat kita boleh amal. Syiar-syiar tak ada siapa larang kita. Negara Islam. Apa dia syiar? Kita nak azan tak ada siapa larang. Kita nak buat korban. Nak buat masjid. Nak salat. Nak posa. Tak ada siapa larang. Kita bebas. Itu negara Islam. Kemudian dia kata apa lagi? Ha. Negara Islam ialah negara yang terzahir padanya hukum hakam syariat Islam. Ha. Iaitu antaranya melaksanakan hudud kisos ataupun ta'zir. Maksudnya negara tu dia melaksanakan hukum Islam. Hukum Islam ni bukan hudud ya. Ta'zir. Ha. Yang undang-undang sekarang ni dia panggil ta'zir. Yang ni pun hukum Islam. Jadi tuan-tuan hadirin mukminin, kalau kita tengok pada ciri-ciri tadi, di Malaysia ni kita nak kata negara apa? Tuan-tuan tengah jawab. Tuan-tuan jawab sendiri masing-masing. Pengamalan Islam, peruntukan Islam, syariat Islam, apa sahaja yang orang Islam nak buat, tak ada larangan. Yang ada apa? Orang Islam tu yang tak mau buat. Masjid boleh mai. Kita yang tak mau mai. Yang lain semua boleh buat Kita nak korban tak mana Tak ada masalah Tak ada siapa larang Nak puasa Nak haji Apa semua Bebas Amal Alhamdulillah Sebab itu tuan-tuan Saya menasihatkan Doa lah Allah kekalkan negara ini Di tangan orang Islam Dan Alhamdulillah Yang last Yang terakhir Yang mungkin kita boleh kongsi Dalam negara yang Begini bebas kita kena balik kepada apa yang Allah Ta'ala ingatkan nikmat kemerdekaan nikmat kemerdekaan ni ada tak dalam Quran? ada apa dia? tuan-tuan pernah baca surah Al-Quraish li'ila apa? fi Quraish Allah Ta'ala cerita tentang orang-orang Quraish Allah bagi nikmat apa kat dia? Apa? Allah kata apa? فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذِي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ Pasal itu tuan-tuan, ni negara orang Islam. Cuba tuan-tuan tengok di negara yang bukan orang Islam. Ada orang yang dibunuh hanya kerana sembelih dan dituduh makan lembu. Mereka tangkap dua tiga orang. Depa letak dalam sangkap, depa bunuh. Kerana apa? Disyaki makan lembu. Ada yang ditangkap kerana pakai tudung. Ada yang dilarang puasa. Di negara-negara yang bukan Islam. Nak semayang pun takut-takut. Nak amal pun takut-takut. Nak buat korban pun tak boleh. Negara kita ni tuan-tuan Allah kata apa? Allah bagi keamanan kita boleh main semayang tak ada siapa tangkap Sebab itu hadirin mukminin Kita boleh berselisih pendapat Kita boleh berbeza pendapat Kita bolehlah untuk berpolitik Tapi akhirnya tuan-tuan kena ingat Tujuan kita politik ni Tujuan nak jadi pemimpin ni Dia ada dua Tuan-tuan ingatlah sampai bila-bila Dalam sistem politik orang Islam Apabila satu orang jadi pemimpin dan tuan-tuan yang terlibat dengan politik ni Dia panggil As-siyasah as-syariyah Orang yang terlibat dalam politik Yang berjuang dalam politik Yang nak pegang jawatan kuasa Orang yang ada kuasa Dia kena ingat niat dan tujuan dia apa? Dua Iqamatul din Wasiyasatul dunya bihi Tujuan tanggungjawab pemimpin ni dua iqamatuddin wa siyasatud bihi bila dia dilantik dapat kuasa dia kena tegakkan agama dan dia kena urus rakyat dia berdasarkan apa yang ugama suruh bukan apa yang orang suruh ugama suruh Siapa-siapa yang jadi pemimpin tuan-tuan, jadi ketua kampung ke JKK ke apa ke, tak kira lah, siapa pun dia ada kuasa. Yang pertama kampung dia kena tegakkan agama, kempen semayang jemaah, kempen bagi mengaji. Yang kedua dia kena takbir macam mana agama Kadang-kadang pemimpin tu tak pakai kepiah pun tapi bagus. Kempen tak dia tak pakai jubah pun tapi bagus. Kan? Hadirin mukminin iqamatud din tegakkan agama. Kadang-kadang pemimpin ni kita tak tahu Bagus lah, saya tak kata tak bagus Tapi bagi berah, bagus Bagi minyak, bagus Memang pemimpin, dia kena bagi berah Bagi, bagi minyak Bagi bagi apa lagi? Bagi duit Tapi takkan takat tu je Kita hidup kita takkan berah, minyak, telur tu je Hidup tuan-tuan ni, hidup kita ni Takkan berah, telur, minyak Berah, telur, minyak Berah, telur, minyak Takkan takat tu saja jadi pemimpin bagi beras, bagi telur, bagi minyak. Kalau takat tu, oh, kalau tepi jalan pun boleh. Takat nak pergi order telur, pergi hantar. Pemimpin apa dia? Dia kena pastikan akidah umat dia. Dia kena pastikan rakyat dia mengaji, semayang, ada agama, hidup teratur, ada panduan. Itu pemimpin. Oh yang ni susah. Yang ni payah. Kalau rasa susah, rasa payah, tak payah ambil. Persetu tu bila Abu Zar, Abu Zar, orang bagus, sahabat Nabi, rajin semayang, warak. Dia mai dekat Nabi, dia kata, Ya Rasulullah, lantik aku jadi pemimpin. Nabi kata dekat Abu Zar, aku sayang hang Abu Zar. Lagu mana aku sayang diri aku, aku sayang dekat hang. Apa yang aku nak untuk diri aku, aku nak juga untuk hang. Ni Abu Zar, tuan-tuan. Abu Zar Al-Ghifari. Junduk bin Junadah nama dia. Nama dia Junduk bin Junadah. Orang panggil Abu Zar. Sahabat Nabi ni hebat. Nabi kata aku sayang dekat Hang Abu Zar. Tapi apa? Aku tak akan lantik Hang. Nabi kata aku tak akan lantik Hang Abu Zar. Minta maaf. Pasal apa? Kerana Nabi tengok dia tak mampu. Dia bagus. Dia semayang. Dia rajin baca Quran, rajin puasa. Tapi Nabi kita tak boleh. Pasal yang ni bukan soal sembahyang rajin, bukan soal puasa rajin, bukan soal baca Quran rajin. Yang ni soal nak urus orang. Sebab itu bila kita nak tengok, nak tengok dia nak urus kita, tuan-tuan nak tengok dia nak urus kita, tuan-tuan tengok dia urus keluarga dia dulu. Keluarga dia yang lima orang tu dulu. Keluarga dia yang tiga orang tu dulu, tengok dulu. Kalau dia boleh bela lima orang tu elok, tiga orang tu elok. Ha boleh kita bagi can kat ke dia. Kepi lima orang pun tak boleh. Dia nak main bela lima ribu keluarga demam. Nabi kata pada Abu Zar, Innaha amanah khidyun wa nadamah illa man akhadaha bihaqqihah. Nabi kata aku tak mau hang menyesai su Abu Zar. Hang bangkit di hadapan Tuhan pada hari kiamat di padang mahsyar hang menyesailah ambil jawatan ni. Biarlah orang lain ambil hang bangkit hang tak menyesal. Benda ni tuan-tuan ramai orang menyesal. Sebab itu saya kempen pada tuan-tuan hadirin mukminin kita sambut semangat merdeka ni dengan kita bebas daripada menjadi hamba duit tu tu, tu juga masuk merdeka tu saya malam ni lah cerama saya nak cuti saat ada urusan keluarga saya ambil masa sikit saya nak sebut pada tuan-tuan Nabi sebut kita mungkin tak ada penjajah dah kita mungkin orang tak main jajah dah negara kita ni tapi kita merdeka ni merdeka daripada apa kadang-kadang Nabi sebut hamba hamba apa kita mungkin tak jadi hamba lagu orang mai Jepun dulu duk tunduk kat Jepun tapi sekarang ni orang jadi hamba apa yang nabi kata. Nabi kata tu 1400 tahun. Betul. Hamba duit. Nabi, nabi sebut ni perkataan nabi. Taisa abdad dinar. Taisa abdad dirham. Nabi kata celakalah hamba duit. Celakalah hamba dinar, hamba dirham. Apa maksud hamba? Apa maksud hamba di situ? Hamba di situ kita dok faham hamba ni dengar cakap tuan betul lah. Berapa ramai orang yang dia itu kata dia merdeka tapi sebenarnya dia hamba duit. Duit tu tuan dia. Bukan dia tuan pada duit tu tapi duit tu tuan dia, reta tu tuan dia. Dia tunduk pada reta tu. Bukan reta tu tunduk pada dia. Tuan-tuan saya ingat umur dah panjang, garam banyak dah makan, boleh fahamlah maksud hamba duit tadi. Mudah-mudahan Allah Ta'ala rahmat tuan-tuan semua. Allah berkati yayasan dan pihak masjid dan seluruh yang hadir. Marilah kita sambut merdeka kali ini dengan ibadah. Supaya kita dapat pahala bukan sambutan kosong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.